PM. Allah akbar, aku tekan apa? Jadi tidur. Ni, dia bateri. Dan satu. Jadi lagi tu. Back for it. Nama kita apa? 1-3. Eh, tapi semua tak, kat sini je kan kena tak luggage kan? 126 Thank you.
Kawan tu main dia tengok. Lipat. Oh, tu lah. Eh, sebab anak lelaki dia apa ni besar-besar tau. Tahu lah. Eh. Husband dia kecil je. Lah, ya nak buat age dia. Tapi dah satu Quran. Dia boleh. Dan Quran. Dia orang Arab. Tak boleh terlentang. Kena sopan. Adab. Kena pakai tudung. Lain-lain pakai tak baca. Tauhid kena betul. Tu ya. Kau ni pun square straight. Dia Wahai orang Uhud. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.